السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد. wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Terima kasih Ustaz pengacara majlis yang saya hormati pengurusi dan seluruh ahli-ahli jatan kuasa karya kepada pegawai-pegawai masjid, kepada tuan-tuan hadirin hadirat muslimin muslimat mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya memohon kemaafan kerana kelewatan sampai sebab terperangkap di dalam kesesakan lalu lintas bermula daripada sebelum terowong lagi sampai ke cangkak jering saya gerak dari rumah jam 4 petang saya sampai di masjid tuan-tuan ni 8.20 minit malam lebih kurang jadi tuan-tuan menunggu sekejap je setengah jam je saya menunggu di dalam kejeman <laughs> saya pun tak tahu apa benda sebab jam tak tahu sebab apa nak kata kereta banyak ke, nak kata aksiden, tak ada aksiden, tak tahu. Jadi saya ni meneka dalam kesamaran. Pak siapa yang jadi jam. Ha, jadi kita pun tak tahu, duduk dalam terowong, tak boleh gerak mana, nak patah balik, tak boleh. Hadap jugalah tuan-tuan. Baik tuan-tuan yang saya hormati, itulah dia keseronokan berjalan di atas muka bumi. Keseronokan berjalan ni tuan-tuan, di atas muka bumi ni, dia dapatkan kepada kita pengalaman. Pengalaman. Saya dah berjalan berpuluh-puluh tahun. Patutnya ustaz dah tahu dah jam tak jam. Nak buat macam mana? Sebelum jam tu kita cek dah. Sebelum kita keluar tu kita dah cek jam ke tidak. Cek dah. Dalam masa 10 minit je tuan-tuan jadi merah mula. Sat. Nak buat macam mana tuan-tuan? Dah tahu dah jam ustaz Belilah helikopter Tak apa ha? bagi duit insyaAllah <guluh> Bagi duit ha, Ingat helikopter senang ha? Helikopter pun ada masalah dia juga Masing-masing ada kesenangan Dan ada juga masalah dia Helikopter tak boleh terbang malam pula Dia ada hak pula tambah Saya ni Tuan Haji Sekolah saya dekat tali api Lagi tak boleh terbang Belagang dengan tali api tak pasal. Dia dah kesenangan Helikopter ni sebelah siang baru boleh belah malam ni maklum sajalah boleh saya ambil ceramah tempat tuan-tuan naik helikopter nak landing tang mana jadi tuan-tuan kena buat kubah untuk landing pula dah satu hari pula ni jadi tuan-tuan yang saya hormati saya duduk tengok dalam dalam media sosial macam-macam gambar gambar tentang makhluk-makhluk yang dahulu Uh, baru ni dia kata ada di gua musang jumpa tengkorak manusia Rangka manusia yang puluhan ribu tahun yang lepas kita jumpa di Lenggong perak perak men nama dia Lenggong bukan Lenggong saya duduk dengar dalam radio juruh hebah disebut keistimewaan di Lenggong kita akan bukan Lenggong itu lenggang kangkung nama dia Lenggong ada perak men yang sangat sempurna dia punya rangka. dia Hari ini keluar pula dalam apa nama berita orang jumpa tengkorak yang besar rangka yang besar di Jepun. Tuan-tuan, ada gambar edit, ada yang bukan edit. Ada yang gambar tu depa bagi besar, boh situ nampak macam patung orang dulu-dulu atau rangka orang dulu-dulu. Tapi ada yang betul. Ada yang betul. Ada juga tuan-tuan yang yang kita pi, yang kita tengok, yang kita boleh tengok depan mata. Orang tanya saya, "Ustaz pernah tengok tulang dinosaur?" Pernah. Saya pernah tengok di museum di Oxford di London. Tulang dinosaur dia lebih kurang panjang dia besar kita punya masjid ni. Panjang ekor dia, panjang kepala dia, tinggi dia. Tengok dinosaur tu tulang dia ada rangka dia cuma dinosaur ni dia ada di belah-belah negara air orang putih belah Kelantan Penang tak ada pula tu yang pelik Ustaz pernah tengok raksasa hidup? Pernah. Di Jepun. Setiap hari Sabtu 10 pagi. Atramen nama dia. Tiap-tiap minggu terbit raksasa. Kena pangkah saja dengan Atramen. Dia. Tuan-tuan yang saya muliakan, Allah Taala sebut di dalam Al Quran beberapa ayat yang Allah Taala perintahkan kita bermusafir, berjalan. Allah Taala perintahkan kita untuk tengok tempat lain, seperti yang Allah Taala sebut di dalam Surah Muhammad ayat 10. Afalam yasiru fil arf, yanzuru kayfa kana akibatul ladin min qablihim dhamar alaihim. Allah Taala sebut, Afalam yasiru fil arf. Adakah mereka itu tidak berjalan di atas muka bumi? Dan tengoklah akibat orang-orang yang sebelum daripada mereka itu yang engkar kepada Allah Taala, dhamar alaihim. Allah hancurkan mereka. Allah berikan kehancuran kepada mereka. Dalam ayat ini Allah Ta'ala suruh. Allah Ta'ala tanya kepada kita. Kenapa? Apa saya? Awalam, afalam, afalam. Kenapa engkau tak berjalan? Kenapa mereka tak berjalan? Maknanya perintah berjalan ni, perintah bermusafir, perintah menggembara, menziarah, melawat, itu Allah suruh kepada kita. Tuan-tuan, menziarah -tuan, juga, melawat sekolah saya, Al-Barakah. Ya, saya cam cikgu ni melawat saya ni kemah tuan-tuan Dia pakai baju masuk dalam hu kemah, mai ke masjid, sampin masuk dalam. Allah tuan-tuan. Kemah tuan haji kita ni. Dia kata ustaz kemah tu tadika. Ya astagfirullahalazim. Tak apa lah ni pasti, ha pasti pula tuan-tuan ni. Baik tuan-tuan yang saya muliakan. Tuan-tuan pernah dengar dah ada orang kata, saya ni kalau ajak pergi mana pun tak mau. Tuan -tuan di Mekah mau. Oh tak mau pergi melawat ni. Beijing ke, Wuhan ke tak mau pergi. Eh tak mau buat apa, tak. Eh? Kalau Mekah mak cik nak tempat lain tak mau lah. Hmm mau apa? Lapangkawi pun tak mau, hmm, tak mau lah. Tengok orang duk pakai spender buat apa? Dak ya mak cik kata pergi tengok orang pakai spender tu siapa? Kalau makcik cari orang yang pakai sependa, di Mekah pun ada. Tak pakai sependa langsung. apa pernah faham, faham. Tak faham sudah. Dia pakai kain ihram tu. Ikat tak betul. Dia balut lagu malah tu, terbuka tengah tengah, terbuka tengah tengah, tu tutup. Tu, tu. Kita duduk tabah, duduk tengok apa hal orang tu. Kalau makcik cari hak tu, skodeng, hak tu pun jumpa awal lah, pun di Mekah. Tapi kalau kita cari kebesaran Allah di Batu Ferringhi pun ada, di Langkawi pun ada, di Paris pun ada, di Brisbane pun ada, di Wellington pun ada, sebab Allah Taala kata di sini afalam yasiru fil aq. Adakah kamu tidak berjalan di atas muka bumi? Saya bila berlaku COVID pandemik Tuan-tuan ni kalau tengok waktu pandemik ni ustaz paling cakap paling banyak saya. Orang kau suka saya bercakap. Ustaz Kazim ni mengaji mana? Kelulusan apa? Dia doktor, dia pakar. Saya tak pakar, saya bukan doktor. Saya pun tak pandai, saya pun bodoh juga. Tapi saya baca Quran. Quran tu kitab yang paling pandai sekali wal quranil hakim kita paling bijak quran jadi kalau kita ikut quran kita jadi bijak walaupun kita bukan doktor tapi kalau kita doktor tak mau ikut quran kita paling bodoh sekali walaupun kita phd tapi tak mau ikut quran kita paling bodoh sebab Allah kata dah yasin wal quranil hakim yasin demi al quran yang pintar demi al quran yang bijak demi al quran yang penuh dengan hikmah Antara benda yang saya sebut waktu itu ialah larangan berjalan larangan keluar daripada negara larangan tak boleh menutup pintu sepadan tak boleh tak boleh tak boleh saya kata Allah tidak akan menurunkan suatu penyakit yang menghalang orang berjalan sebab perintah berjalan itu ada di dalam Quran kalau kita baca afalam yasifu fil ar kenapa kamu tak berjalan di atas muka bumi Oh, tak boleh jalan, penyakit. Adakah Allah bodoh menciptakan satu penyakit yang menghalang berjalan sedangkan perintah berjalan itu perintah Allah? Faham tak eh? ni? Jangan tak faham eh? Allah Ta'ala kata, pilah berjalan. pi tengok semua. Tiba-tiba Allah ciptakan satu penyakit, jangan berjalan. Dalam satu masa, Allah suruh kita berjalan. Dalam masa yang lain pula, Allah kata, jangan berjalan. Tidakkah dia bercanggah Allah. tak bila Allah kata boleh berjalan ham jalanlah Allah tak akan datangkan satu benda yang menghalang kita berjalan tapi manusia ni kadang-kadang bila kita sebut ayat macam ini dia tahu apa apa ya memang saya tak tahu apa tapi saya tahu kalau kita dapat diberitahu siapa yang bagi tahu kita Allah Allah taala kata berjalan dan akan tercipta macam-macam benda yang membolehkan kita berjalan. Dan tak ada siapa nak halang kita. Ada yang boleh berjalan satu dunia. Dengan basikal. Tuan-tuan tengok orang putih. Bek kiri kanan atas belakang bawah semua ada. Main daripada mana? Hang? Main pada Britain tu. No? Naik basikal. Sampai ke Penang tu. No? Panjat bukit mendera dengan basikal. Orang naik kereta api. Dia dengan basikal. Udah syak no, orang tua ni. No. Ada yang berjalan dalam dunia ni naik krus. Tuan-tuan ni -tuan duk di pinang-pinang nampak tu tengok dulu ni krus macam-macam jenis. Krus, krus star krus, Virgin krus, segala krus. Saya tengok krus yang paling besar dalam dunia tuan-tuan Allah. Dalam dunia paling besar saya tanya dekat budak dia berapa ribu pekerja lima 5000 pekerja. Pekerja atas kapal tu lima ribu pesenje. Hang terbang, hang belayar dari mana? Dari Jepun pergi Korea, mai Singapura, mai ke Penang, patah balik Singapura, pergi Australia. Masya Allah. Satu kerja ampun ni. Yang hak berjalan daripada Penang, pergi Langkawi, pergi Phuket, pergi Krabi. tu pun jenuh duk muntah. Mabuk laut, depok tu daripada Jepun sampai ke Australia. Lah pius teruleh buat apa ustaz cari yang banjat orang. Hmm. tak mana faham-faham tak faham sudah ada yang berjalan dengan kapal terbang Allah mudahkan kapal terbang makin canggih makin canggih makin canggih makin canggih tonton tengok pesawat yang paling canggih first class antara yang paling terbaik di dunia Singapore Airlines Emirates Airlines ini paling canggih dalam dunia ni kita duduk atas kapal terbang tu macam hotel. Ada katil, ada peti air, ada tali besen, ada bilik ayak mangah oi. Bilik ayak naik first class ni bukan bilik ayak kita naik kapal terbang ekonomi kelas tu. Hak duduk menyala lampu merah hijau. Pintu halus. Tolak jadi dua lipat tekan boleh. Mai orang gemuk, masuk tak boleh, keluar tak boleh, sangkut. Memang first class ni mak ngah. Allah mak oi macam katil rumah berjalan tambah murah tak murah ya pergi balik dapat beli rumah sebiji Allah tuan-tuan sebab itu tidak ada benda yang membolehkan manusia terhalang untuk berjalan sebab Allah Taala kata Pergi berjalan walaupun tempat tu kita tak boleh Ubah nak pi di mana tuan-tuan Masjid Al Aqsa ada orang pergi dalam masjid ni ada orang yang melawat Al-Aqsa. Ada yang tidur depan masjid Al-Aqsa pada hotel depan tu. Padahal tak boleh pergi pun pergi juga sampai juga. Ada orang yang bersusah payah nun. Pergi ke sampai Everest. Kita kata hendak pergi buat puan mak tu. Naik tangga masjid atas mahan tak larat. Tiba-tiba hendak -tiba, -tiba naik Everest. Dia kata nak tengok kebesaran Allah. Pergi. Pergi, pergi, pergi. Kerah atas tu. Sejuk. Tuan-tuan yang saya muliakan. Allah Ta'ala kata apa? Afalam yasiru fil a'fa yang zuru kaifakana aqibatul ladhina min qablihim. Dan kamu tengoklah apa yang jadi pada orang-orang yang sebelum daripada kita. Ah, ha, ni dia. Ni tajuk malam ni. Baru nak masuk tajuk. Berkorban atau terkorban. Tak Ustaz. Tajuk kita buat korban yang Ustaz pergi cerita berjalan tu. Siapa? Kau suka saya? Saya nak kata apa pun kau suka saya. Siapa suruh panggil saya? Siapa suruh bagi mikrofon? Dua lagi botol apa masalah saya? Saya nak cerita kau suka saya. Okey. Baik. Allah Ta'ala suruh kita berjalan. Okey. Di mana kita nak start? Untuk berjalan melihat benda-benda dulu. Tadi saya sebut. Tidak akan ada satu benda yang boleh menghalang kita untuk berjalan baik penyakit ke, baik apa ke, gempa bumi ke apa ke, lepas habis gempa ham jalan. Tuan, tuan ingat tak gempa bumi di Turki tu? Ingat yang baru ni berlaku tu? Ada tak pelancong Malaysia pergi lepas tu? Ada. Jumpa dengan saya kat KLA tu. Nak ke mana kak? Orang ramai ni. Ustaz ambil gambar, Ustaz ambil gambar, ambil gambar. Nak ke mana ni? Kami nak ke Turki. Oh, NGO lah ni hantar bantuan. Doa kami melancong. Lah. Yang kita tahu gempa bumi masa tu di Turki. Depa pi melancung. Yang gempa bumi belah lain Ustaz. Kami melancung belah lain. Oh ingat aku nak hantar selimut bantai ke apa ke? Dah nak berjalan. Gempa bumi pun tak menghalang orang tu. Dulu orang takut penyakit Covid. Hmm, orang pergi Cina direk-direk macam biasa, tak ada apa. Pergi Wuhan lagi pula. Bangga pula saya dapat kereta hadiah daripada orang wuhan dia bagi kereta tu kereta hak besi jenis pujo berat gila kereta tu tuan dia tahu saya ni duk kumpul kereta hak kecil-kecil tu dia nala punya kereta de ustaz ni hadiah daripada saya oh saya baru balik pada wuhan ustaz saya tak jauh balik tuan ni aku pegang lagi kena ustaz jangan takut ni kelang ni buat dia wuhan ni Masya Allah. Dalam keadaan tu dia boleh pergi, dia boleh bawa balik hadiah kat saya. Ada kereta. Jenis pujo punya. Dia tak menghalang. Nombor satu saya cakap. Nombor dua, akan ada pelbagai jenis kenderaan yang membolehkan kita berjalan. Daripada basikal, motosikal, karavan, camper van, sampailah ke peterbang. Macam-macam orang akan cipta kenderaan untuk membolehkan kita berjalan. Sekarang ni, yang kita berjalan sekarang, menggunakan camper van. Menggunakan motorhomes. Dalam kereta dia, dalam lori dia, dalam van dia, lengkap. Kater, tandas, TV, almari, dapur, sinki, semuanya ada. Atas boleh tidur, bawah kater boleh tidur, jalan. Baru ni ada satu datin, dia kata, Ustaz boleh kami bawa camper van, motorhomes mai landing kat sekolah ustaz. Boleh kan? Mai. Berapa puluh buah? Dia kata 25 buah. Tak payah sewa hotel ustaz Kami bawa berjalan. Ui, ui, ya, ui berjalan. Oh, senangnya. Lepas tu, masak di situ, makan di situ. Tarik awning dia pula. Buat keluar kursi. Dia bisa okok, minum kopi semua. Tak dilih. Nah, tak mai tak. Saya pun nak rasa lah. Mutu home tu lagu mana? Nak rasa juga bilik ayam dalam kereta lagu mana? Tak nak rasa orang duduk tengok wah kan ni depa dah beli dah untuk memudahkan pengembaraan yang ketiga Allah Taala kata pi berjalan tengok kesan-kesan orang-orang dahulu daripada kamu yang ketiga apa maksud segala kesan orang dahulu-dahulu tidak akan hancur sampai kiamat boleh faham takkan hancur mayat Firaun takkan hancur piramid takkan hancur istana dia tak akan hancur stadium dia, tak akan hancur rumah dia. Kalaulah benda-benda ni hancur, tuan-tuan nak berjalan pi mana? Orang duk tanya, ustaz, dia guna apa yang mayat Firaun sampai sekarang tak hancur? Jawab pada dia Allah kata tak hancur. Sebab Allah kata, pi tengok dia. Summa ba'athna min ba'dihim Musa ila Firaun wa mala'ihi fa Fanzur. Ha, surah Al-Araf. Selepas itu kami hantar Musa Kami hantar sadara dia Harun Pergi kepada Piraun Dan geng-geng Piraun Tetapi mereka buat zalim Kamu pergi tengok apa jadi pada orang buat jahat Fanzur Kaifaka na'aqibatul mufsidin Pergi tengok Allah kata pergi tengok Kalau mayat Piraun reput tu nak tengok apa? Allah Ta'ala tak kata pergi tengok hang tuah Tak tahu duduk di mana Allah Ta'ala tak kata pergi tengok jebat. Tak tahu. Jenuh cari ustaz, kubur jebat, hang jebat tang mana, hang tuah tang mana. Lah yang duduk cari sana. Di Penang ni banyak hang, tak tahu mai. Hang pi mana, hang buat apa. Hang leceh lah, hang ni apa, propa. Ha? Semua Penang ni hang belakang. Mai cari semua ni. Semua ada dalam berjaya ni, semua hang belakang yang Allah Ta'ala kata pi cari Fir'aun bila pi cari Masya Allah sebab itu tuan-tuan bila kita pergi Jordan di Petra rumah dia dipahat daripada Bukit Bukau sampai sekarang ada tak akan hancur tak akan ada gempa bumi yang menghancurkan dia pelik tuan-tuan pergi ke Petra naik atas bukit sikit ada stadium macam Greek punya stadium, Roman, Katolik punya stadium, open stadium, sampai sekarang masih ada. Tuan-tuan pergi ke Petra, tuan-tuan tengok lubang-lubang ni, nampak ada ekor punya lubang ni, di gunung di Petra tu, lubang-lubang-lubang-lubang. Lubang apa tu? Ni rumah Kak Leha, ni rumah Kak Nak, ni rumah Kak Tipah, ni rumah Kak Tipah tertipu. Lah, rumah mereka dalam gunung. Yang lubang ni menetang apa pula? Ya ni kubok mereka. Kubok, kubok, kubok. Bayangkan tuan-tuan, kubu dalam gunung. Saya duduk tengok pula ni menetang apa ni? Ni menetang air. Air untuk mereka minum. Saluran air naik di atas, buka pipe. Subhanallah. Cantiknya petra dengan warna merun dia, warna merah hati dia. Sampai sekarang masih ada. Tuan-tuan, cuba tengok di Mesir. Yang kita dok tengok mayat Firaun tu yang dah dibuka, doh boh dalam cermin. Tonton tak tengok lagi mayat Firaun yang masih belum dibuka dalam keranda dia. Macam kita pergi forensik hospital, bilik mayat peti ais tu, dia simpan, dia simpan, dia simpan peti ais. Di muzium Depa pun mayat Firaun dalam permit tu, dah dalam keranda dia, masih tak buka lagi sampai sekarang. Yang hak dibuka yang dipamerkan tu hak di luar. Yang kurus, yang tenganga, yang tangan cekang lagu ni, yang mulut nganga lagu tu, yang tangan macam tu, macam-macam tu tuan. Takkan reput. Berlaku dak peperangan di Mesir? Berlaku dengan Israel beberapa kali perang. Sampai lah ada tuan. Tak ada pula mereka tembak muzium tu rampah wak lari, bakar permit. Tak ada. Sebab Allah Ta'ala kata, pi tengok. Itu hebatnya ayat Quran. Yang keempat, Allah Ta'ala kata, pi berjalan untuk tengok mereka. Untuk apa? Menghidupkan hati kita. Menghidupkan hati kita. Jadi insaf. Kalaulah. Kalaulah menziarahi kubur Firaun menziarahi makam Firaun tu piramid tu menziarahi bekas-bekas tinggalan dia Allah kata pi berjalan tengok depa tu apa jadi kat depa takkan kita tak leh ziarah kubur-kubur orang baik-baik faham tak kalau kubur orang jahat pun Allah Taala kata pi tengok bekas orang hak dia laknat pun Allah kata pi tengok takkan bekas orang baik tak boleh pergi tengok kubur ulama kubur para nabi kubur para salafus soleh kubur para wali takkan tak boleh ziarah kubur mak hang Ma jahat, nah ha? pokok hang ha jahat ke ha? Dah ah hang ha nama apa on kalau firaun boleh pi takkan on tak boleh pi astagfirullahalazim Hak jahat piraun bapa ha on. Takkan tak leh pi baca doa. Dak depa kata tak leh pi ke Jadi, kubur jelema dia al kuburiyun kata dia. Hai Allah sebut dalam Quran ni. Eh. Pi tengok depa. Tujuan kau tengok depa tu apa? Bukan sembah depa. <coughs> Ada tuan-tuan nak sembah mayat Firaun tu? Dak. Tuan tuan pergi ke laut mati. <coughs> pergi ke laut mati. Saya pergi laut mati. Seberang laut apa nama Israel. Tengah laut belah sini Jordan. Saya kata kat tu Arab tu, "Ha nak bawa aku pergi mana ni?" Dia kata, "Kita pergi tengok laut mati." Oh. Kalau tak pergi tak boleh Dia baca ayat Quran dekat saya. Oh. Dia kata Allah suruh tengok akibat orang buat jahat. Hmm, jom. Kita bila sebut Quran, ah jom. Naik bukit start, turun tu tuan-tuan. Oh. Lembah tu turun. Saya kata dekat dia, dalam lembah ada no? Dia kata inilah lembah bumi hak dalam sekali dalam dunia ni. Sebab Allah hempuk mereka tu melakukan aktiviti homoseks tu lewat jantan dengan jantan tu Allah hempuk depa tu bung bawah sekali oh saya bila start turun tu tuan-tuan dia tunjuk kat saya tu nampak ada patung perempuan tu oh, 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 oh. saya tengok turun lagi di bawah tu ha ah, oh, tu dia laut bila saya turun di laut saya bayangkan laut tu hodoh pantai dia hodoh Rupanya lawa kat semua. Ada kafe, ada tandah, ada gazebo, ada tempat lepak lah. Saya duk bayangkan hak tempat tu tempat kena laknat ni tuan-tuan oi, orang buang sampah situ. Rupanya tempat pelancongan. Tak apa. Dia kata inilah laut mati hampir berenang dalam dia hang tak tenggelam tak ada apa benda pun yang hidup dalam dia tak ada ikan apa pun orang hat terapung duk terapung masa tu saya bau tak sedap dok tutup hidung ni bau busuk rupa dia bekas kena laknat tu bau dah yang nombor dua saya tak duduk lama di situ pak siapa pak cik orang putih orang putih, jantan, betina, laki, perempuan, duk pakai spender saja, duk ambil apa nama? selut dia tu duk lumo badan ni. Eh. badan. Sampai jadi hitam muka satu badan ni. Eh. Jalan depan saya pula hitam lagu tu. Tak tengok Allah. Barang baik pula Allah. Tuan-tuan, kalau aku tengok dengan dengan aku kena lauk mati sekali lagi kot. Lepas tu dia kata, belilah. Jual pula apa nama debu dia, lumpur dia tu. Jual pula. Kita tak mahu nak no. apa. Ini ni bagus untuk kulit. Tak mau cerita. No. Jom balik Tak nak minum lu. No. Tak payah benda kereta je kok. Tak mau cerita. No. Duduk tempat-tempat ni. Tuan-tuan tempat tu dia lah Tujuan dia apa? Bukan kita nak membesarkan golongan LGBT. Jangan jadi macam tu. Tengok ni. Umat Nabi Lut Allah hancurkan. Kalau hampa ni lah bukan umat Nabi Muhammad lama dah Allah terbalik bumi ni. Pasti Allah sayang pada Nabi Muhammad. Allah Allah sayang kita. Allah bagi peluang untuk kita tobat. Kalau tidak jadi macam tu tuan-tuan. Apa ada? Duk bawah ni. Pi pula ke Mesir pula. Apa buat? Tengok laut. Korun Tasik Korun Duduk Minum Makan nasi Ikan goreng Tengok nelayan Duk tangkap ikan Laut ni Tasik ni Tengah-tengah darat Tapi ombak Tuan-tuan pi tasik ni Empangan kita Lampangan Batu Frenggi ke Empangan ayak nama apa Balik pulau kah Ha? ha? teluk bahang. Duk tasik lagu tu. Kita panggil tasik lah. Mana ada ombak. Yang hak tasik korun tengah-tengah darat, ombak macam laut. Ikan pun hidup, masin ayak dia. Macam ayak laut. Lah, jenis tu pula. Yang hak tu saya duduk lama sikit. Pasal saya dapat nasi. Hak pakai spender pun tak ada. Makan ikan, ngap-ngap, ngap-ngap, ngap-ngap baru saya teringat depan aku ni Qarun. Tasik Qarun, harta yang paling hebat, orang yang kaya Allah hancurkan. Sebab apa Allah hancurkan dia? Sebab Allah Taala kata kepada dia, Allah Taala cerita kepada kita apa nama? Bila orang tanya kepada Qarun, bagaimana engkau boleh kaya? Qarun menjawab kerana adanya ilmu di sisi aku. Aku kaya ni sebab aku ni pandai. Hmm, Allah hancurkan dia lepas itu tuan-tuan. Tuan-tuan yang saya muliakan. Cuba kita tengok kaum Petra yang saya sebut tadi. Cuba tuan-tuan ingat balik kaum Nabi Lut yang saya sebutkan tadi. Cuba tuan-tuan ingat Karun yang saya sebutkan tadi. Cuba tuan-tuan ingat Peraun yang saya sebutkan tadi dan beberapa yang tuan-tuan boleh imagine dalam kepala otak tuan-tuan. Ada ada orang yang berkorban untuk Firaun? Ada. Ada ada orang yang berkorban untuk Qarun, untuk umat Nabi Lut, untuk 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 ni ada ada yang jadi barwa, yang jadi tukang angguk, yang tukang angguk angguk geleng-geleng, yang sanggup bersusah payah untuk mereka? Ada. Yang sanggup menolak Nabi Musa, yang sanggup menolak Nabi Lut, yang sanggup menolak Nabi Syuaib, yang sanggup menolak Nabi Hud, yang sanggup menolak orang-orang yang betul ini semata-mata mereka berkorban dan taat kepada pemimpin dan ketua mereka yang kononnya ketua dan pemimpin mereka itulah yang bagi rezeki kepada mereka. Akhirnya mereka pun sama dengan bos mereka terkorban sekali tak paksa paksa nak ikut bos punya paksa paksa soru punya paksa bantah nabi dan rasul akhirnya Allah taala hancurkan ranap sekali dengan bos hang ranap dengan dengan hang ranap sekali contoh ustaz firaun firaun saya tengok kursi dia tuan-tuan singgah sana ada tu. Singgah sana Firaun. Diperbuat daripada emas. Kerusi kita ni buat daripada PVC. Kena pula ustaz ada mengajar tu. Sengguk-sengguk-sengguk patah spring tu. Terlentang ustaz tu. Ada setengah ustaz dia tak reti duduk diam. Dia tu kita hendaklah ingat ha, dia tak tahu tentang mai ustaz lain. Bung betul bawah. Saya terkena sekali lah. Tuk, tuk, kejut kita Saya kata ke kat PA saya Hampir ambil duit dalam kereta Hampir beli kedai perabot sekarang juga Gini dia usung masuk dalam masjid Oi, oh, oi, oh, ya, oi, entah Setengah dia tangguh masjid Dia tak perhatian, Ustaz tu duduk badan besar Muak ke belakang Tuan-tuan ingat kursi pira'un macam kita Kursi pira'un daripada emas Tegak emas bertatahkan berlian apa semua ni. Wow. Masya-Allah. Kemudian saya berjalan lagi saya tengok pula ni menatang apa pula, pula ni? Kereta kuda Firaun. Kereta kuda Firaun. Macam mana kereta dia? Ada dua roda. Ada dua roda, kemudian ada tempat hak letak di atas kuda tu nama apa tu? Kayu tu, tenggala dia tu. Dan Fir'aun dia naik kereta kuda tu dia berdiri. Dia bawa lagi tu. Dia bukan empat roda, dia dua roda berdiri. Kereta kuda ni dia pun jumpa dalam laut. Bawa naik ke darat boleh dalam muzium. Tuan-tuan buka dalam cerita-cerita Fir'aun. Cerita-cerita hikayat para Nabi dan Rasul. Fir'aun ni dia bawa tentera dia beribu-ribu orang untuk mengejar Nabi Musa dengan umat Bani Israel dia. Di belakang Fir'aun dan tentera. Di hadapan laut. Maka Nabi Isa Allah Ta'ala kata, Fakul nadrib bi'asakal bahr Wahai Musa, engkau pukul laut. Maka terbelahlah laut. Nabi Musa kata pada umat dia, Mari kita seberangi laut. Allah dah tolong kita dari Fir'aun. La jalan. Bila daripada jauh, Fir'aun nampak laut terbelah. Tentera di belakang dia pun datang kejar sekali. Berhenti. Fir'aun ni duduk atas kursi roda dia. Kamu tahu tak kenapa laut ni terbelah? Tak tahu. Dia terbelah sebab aku nak lalu. Oh sudah tuan, -tuan. Kan dia kata dia Tuhan. Ana rabbukumul a'la. Tuhan nak lalu, tengok dia terbelah untuk kita. Moh kita. Ha, ah moh kita tuan. Sampai tengah laut sudah tenggelam. Tuan-tuan, yang hak bodoh di belakang tu. Dia sanggup dak buat untuk perahu? Firaun suruh bunuh umat Bani Israel dia bunuh. Firaun suruh sembah dia, sembah. Firaun suruh hamba Nabi Musa, hamba. Firaun suruh tangkap Nabi Musa, nak tangkap Nabi Musa. Ikut saja saya. Untuk apa? Saya berkorban untuk tuan saya. Nama dia apa? Firaun. Akhirnya jom. Ramai-ramai masuk. Ye, hore masuk. Tuan-tuan ingat senang ke berjalan terowong dalam laut? Ingat senang Selama ni laut tiba-tiba buka jadi terowong boleh pijak pasir dalam dia. Tu dia. Ikan ekorium duk tengok oh, ikan lu, no, lu nampak Dia tak tahu dia nak mampu tengok tak. Bila sampai tengah-tengah Allah kata apa? Fa'aghraqna ala fir'aun. Ha, nampak tak? Fa'al ala fir'aun maka kami tenggelamkan kami lemaskan kami cantumkan laut dan lemahlah ala fir'aun ala fir'aun habis orang-orang ali fir'aun habis kami matikan bukan fir'aun saja yang Allah hancurkan ali fir'aun keluarga dia pengikut dia yang selama ini berkorban tiada tolok bandingnya tak ada bantah apa-apa dah akhirnya kematian mereka sia-sia pengorbanan mereka sia-sia. Mati lemah. Dalam riwayat sebut seminggu. Seminggu duduk gelimpang mayat. Hak Fir'aun tu Allah taut balik ke dunia. Ombak bawa balik. Saya baca satu buku kitab dia kata. Ikan tu dia makan setengah hidung Fir'aun. Sebab tu ada mayat Firaun yang tinggal setengah hidung dia. Bahagian bawah. Tuan-tuan yang saya muliakan. Apa makna pengorbanan kamu kepada Firaun? Tak ada apa. Kamu berkorban atau terkorban? Habis hancur. Sebab itu manusia diberikan akal, diberikan otak diberikan hidayah diberikan petunjuk kalau nak berkorban pun hanya untuk Allah kerana Allah demi Allah sebab Allah kalau betul aku sanggup kalau tak betul aku tak sanggup jangan jadi membabi buta tuan eh kita ni ada Tuhan kita ada agama jangan buat satu-satu benda berkorban jiwa raga yang tak membantu kita untuk akhirat tak membantu kita ada orang yang berkorban cinta berkorban cinta saya isteri orang ustaz so lama lah pula ada saya dah terlanjur Terlanjur apa? Terlanjur mencintai Saya terlanjur dengan suami orang. Akak isteri orang. Dia, dia suami orang. Betul? Dah terlanjur. Kenapa buat? Tak tahu sebab saya terlalu mencintai dia. Saya sanggup berkorban untuk dia. Saya nak cakap saja kepala otak Tapi buat saya ustaz tak boleh sebut kepala otak. Kalau saya buka ustaz saya sebut dah kepala otak. Tapi buat saya saya buka ustaz saya tak boleh sebut. Padahal saya sebut dah. Saya tanya dekat dia akak korban untuk dia? Ya. Apa akak dapat? Apa yang akak dapat? Akak mengorbankan maruah akak, akak mengorbankan kehormatan akak pada dia demi cinta yang bukan suami akak apa akak dapat tak dapat apa suami tahu dah dah apa dia buat dia ceraikan saya kemudian saya jumpa dengan lelaki-lelaki ni minta ambil saya kahwin dengan saya dia tak nak saya feras ustaz nampak nak sik dia tak kata saya harap ustaz tolonglah saya ha lah sik baik tuan-tuan saya pula mengorbankan diri saya pula antah Yang bukan-bukan. Itu isteri orang, yang anak dara. Awak cinta pada kita tak? Cinta? Awak ingat kita tak ingat? Awak sanggup tak korban untuk kita? Sanggup? Janji, janji. Akhir mengandung, nikah tidak apa, tidak nak iqadhi tak ada isi borang tak ada apa pun tak ada. Jangan kata isi borang nak menikah Isi form nak masuk hotel pun tak Dia berlasah dalam ladang sawit tu Korban tu Dalam ladang sawit dibalun dah. Hotel tak check in Check out pun tidak Akhirnya mengandung Bila mengandung Laki-laki tu lari ramai Mak dah tahu, pak dah tahu, orang kampung dah tahu. Yang paling cepat tahu orang kampung. Ya. Ha. Apa Kita ni lagi diam waktu menyimbang, lagi mengumpat kuat. Kita ni kalau bercakap lagi diam, lagi kuat mengumpat. Mana Kalau bisin mana ada mengumpat. Oi, bila balik? Mai ao. Nampak tu cara bising tu. Mana ada ngumpat. Mai lah minum tu. Nampak tu. Tu mana ada ngumpat. Ajak minum. Cuba tengok orang ngumpat. Ada... Oh, <hazis> Dia. lagi ayung kepala lagi kuat oh, oh. orang mana oh, orang tu nampak tu sedap duduk cerita tu hak jantan tu orang oh, orang tu lah patut lama tak nampak ha. dua bulan lepas tu anak dia pula mengandung bila anak dia mengandung ada tak dia cerita kat kawan dia anak aku mengandung ha. orang tu tobat dia dia nampak tu kena ke orang tu dia heboh merata ceruk cuba tanya pada perempuan yang mengandung tadi hang korban tak korban apa yang anda dapat korban pada jantan tu? Nikah tak mau lari PKL, hang tinggal di sini. Yang hang nampak jabatan Pinang, hang nampak jabatan Pinang. memanggil manggil ya, leha, mai terjun, leha, mai terjun. Naik motor AS5 berhenti tengah jalan, berhenti terjun. Sik ada abang bomba. Yang abang grab, yang nampak dulu grab. Abang Great Food Panda ni tuan-tuan, tang mana mu ada depa? Orang bergaduh depa ada accident depa sampai banjir depa sampai babi terlepas tengah jalan depa sampai lu hambak babi tu. Oh, kita tak boleh lawan food panda apa Great Food semua tuan-tuan berada-berada naik motor ni, hak warna hijau ada warna, warna pink warna ni. Depa selamat dulu. Depa selamat tengok perempuan ni terjun jambatan, dia pun terjun sekali. Tengok-tengok perempuan tu tak jadi tak jadi bunuh diri. Nyesal pula dah. Pandai berenang pula tu. Hak tak pandai berenang, hak grab tadi ni. Kita pula nak selamat ke dia lah. Siapa bunuh diri ni? Hang ke dia? Oh, dia tak fikir keselamatan dia, dia fikir orang. Tu pengorbanan dia pula. Jadi tuan-tuan, yang kita dok korban untuk dia untuk apa? Ni adik-adik anak-anak teruna ni. Gaji 2000. King. 600 sebulan. King. Kereta King. Tak ada kereta King ni. Lah, ya, maybe. Oh, kena ada, maybe. Dia pun kata kereta yang bukan ni najis. Hawa harap ni. Huh, kita nak beli kereta ni jenuh teriak. Dia kata ni ni bukan supercar ni. Ini semua kereta najis ni jangan duduk main ni. Setakat Honda pekak ni jangan duduk main. Honda pekak dia kata tuan-tuan. Sampai hati saya pakai Honda pekak tu. Dia kata Honda pekak dia henna orang pakai Honda tuan-tuan. Allah setakat tuan-tuan Wira lagi pekak badak warga mak Wira ni tuan-tuan. Kalau Honda boleh pakai Honda pekak, Wira pekak badak tuan-tuan. Janganlah henna orang. Dia pakai kanci pun rezeki dia, dia pakai BMW pun panggil-panggil dia. Rezeki dia. Orang yang betul-betul kaya ni tuan-tuan, kalau dia pakai hak besar pun dia tak hina orang. Dia tak hina. Tahun 2006. Datang satu orang kaya. Dia mai sekolah saya masa tu baru buka. Dia tengok Berapa Ustaz buat sekolah ni? Saya kata, tak siap lagi tu oi baru buat dewan. Sebulan 2000 belanja. Eh kata banyak agaklah orang miskin lah, orang susah lah, nak yatim lah. Kalau saya bagi sebulan puluh ribu kat ustaz cukup lah. Eh, cukup sangat. Alhamdulillah lega lepas bayar gaji. Lega lah tuan-tuan. Eh. -tuan, Sampai sekarang tak bagi. Sebab tu saya tak pernah mengharap pada orang. Berharap pada Allah. Alhamdulillah. Terima kasih lah kalau Datuk bagi. Tapi sekarang senyap. taubatlah lahum tak bagi. Saya tak pernah kecewa langsung. Buat apa kecewa? Kalau kita bergantung pada Allah... ...kita tak kecewa. Yang kecewanya bila bergantung dengan manusia. Banyak kecewa. Berkorban untuk Allah... Tak ada apa-apa yang mengecewakan. Tapi berkorban untuk manusia, belum tentu puas hati. Tak apalah kita cerita. Ustaz, saya nak bawa Ustaz jumpa satu orang. Dia nak jumpa Ustaz. Boleh, kan? Ha? Saya pi pi naik kereta saya. Masa tu saya pakai kereta Iswara. AIS 927 satu. lah, duduk pakai itu. Itu Iswara apa pula? Pekak badak, bengong. Itu nombor nombor Sampai sekarang tu ada eh. AES 9271 beli tahun 2003. Pi ke Lumpur, pi ke hotel ada kuda besar kat depan. Tu dia kuda apa ni mah ni. Sampai dia. Dia kata Nak, Nak, eh? Nak besar naik. Kita pergi. Naik. Naik kereta besar tuan-tuan. Oh, ya Allah tak pernah saya naik kereta apa ni pelik sangat ni datuk ni tutup pintu pun oi oh, yang kita ni duk pakai pintu vacuum tu bangga habis dah siap pesan kat mak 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 jangan tutup kuat tak letak ah satgi dia, dia telan sendiri mak tok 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 ni dah dah kata pintu vacuum baru beli tu pun pi buat kedai accessory bukan original punya hak ni ni tuan-tuan 2006 saya tengok-tengok oi Jenis apa ni cik? Tok, jenis apa ni tok? <coughs> Biasalah ustaz. Oh, tak pernah naik saya tengok pun tak pernah. Eh, memang ustaz di Malaysia ada dua. Oh. Satu Datuk pakai. Ha, satu saya pakai. Satu lagi isteri saya pakai. Astagfirullahalazim tuan. Kaya sungguh. Laki bini pakai dua, hak depa yang pakai. Tak pula dia membangangkan kereta orang lain. Tak pula dia hina kereta orang lain. Ni yang kata kaya tuan. Yang kata kaya ni dia dia bukan nak kutuk-kutuk orang dia tak tonjol pun yang dia kaya. Hak baru jadi kaya pun belagak. Tu piram beli buat cerita Ali Baba bujang lapuk baru jadi kaya. Tu pun kaya merompak. Pi curi harta perompak, nyak nin son mata kaji semaring seng. Wak balik satu peti tu. Tu pun jadi kaya pasal curi harta orang yang merompak. Bila dah kambut-kambut nak tanah, sekarang aku sudah kaya lah. Kena ubah lah. <coughs> Batuk pun lain. Berjalan pun lain. Macam beruk lah cara berjalan. Orang kaya yang asal tuan-tuan. <coughs> Relax. Dia tak sombong pun. Karun kaya rupa ramai hak belah ke bawah dia hak badan tegak-tegak besar ni duk bawa kunci tu <coughs> yang jadi kaya berapa banyak tuan-tuan pengorbanan kita untuk manusia tak ada apa-apa tapi yang itulah yang manusia suka korban menggadai bodi menggadai wang ringgit menggadai harta menggadai maruah Berkorban dia lah. Buat yang bukan-bukan. Akhirnya dilupakan begitu saja. Tetapi pengorbanan kita untuk Allah. Adakah Allah lupa? Allah tak lupa tuan-tuan. Allah tak lupa langsung. Malah orang yang berkorban untuk Allah walaupun dia dah mati. Hasil pengorbanan dia itu masih hidup di hati manusia yang berfikir. Contohnya apa? Ni masjid ni. Berapa ramai yang korban. Bersusah payah daripada masjid lama nak naik masjid baru. Mati dah. Tapi hasil dia dinikmati oleh yang masih hidup. Dia yang duduk dalam kubur menikmati pengorbanan dia. Sama ada wakaf dia, sama ada buah pikiran dia, sama ada tenaga dia, walaupun nama dia tak diberi pun sebagai nama masjid dia tanah dia dia yang usahakan dia pun tak bubu pun masjid Al-Kazimi dia tak sebut yang dia sebut masjid Umar Al-Khattab apa kena mengenal Umar Al-Khattab dengan kampung kita ni tak tapi dia bubu dan dia tak kecil hati patut bubu lah nama saya saya yang buat semua apa ni Pa, apa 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 dia tak nak sebut dia senyap lagi Shhh. ini hak saya nak bawa bekal akhirat tuan-tuan cuba tengok pengorbanan orang yang berwakaf ustaz masjid ni dana kerajaan ustaz oi ni kerajaan punya duit sekupang pun kami tak keluar duit takkan semua hak kerajaan punya ada ada hak kita punya ada nama dia apa Quran Quran yang diwakafkan, Quran yang dimushafkan, yang kita wakafkan kita korban lagi takkan kerajaan nak bayar bil elektrik kita bil air kita dak kita bayar kita korban cari duit bagi kat benda hari tolong bayar bil air masjid adakah pengorbanan yang kita buat ni sia-sia tak ustaz saya ni duit pun tak ada nak bayar bil apa pun tak ada tapi saya tiap-tiap hari alhamdulillah ustaz Allah bagi sihat tiap-tiap hari saya bang saya azan. Cuti, tak ada cuti ustaz. Raya apa pun tak ada cuti. Tak balik kampung, tak. Sebab kampung saya sini. Oh, isteri saya bujang sampai sekarang ustaz. Tak ada isteri. Pasal apa tak kahwin? Kalau saya kahwin, saya ada kampung mertua. Sehari isteri saya nak ajak balik. Siapa nak bang? Lah, kok situ pula jawab dia. Kenapa abang tak kahwin? Saya takut bila saya kahwin, saya tak boleh bangkit subuh. Elok nak bangkit, isteri tarik. Tidong lah. Tidong pula Ustaz. Eh. Sekarang tak ada siapa nak tarik saya bila bangkit subuh Ustaz. Saya korban Ustaz. Yang abang do'a azan ni, pengorbanan abang tu Allah balas. Abang lah orang paling handsome di hari kiamat. Kalau orang tanya kita, dalam ramai-ramai kita ni siapa paling segak? Tok Bilai yang duk azan. Tengkuk dia paling panjang sekali. Ustaz, tengkuk panjang lawa. Apa tak lawa pula? Hei Amir kata lawa. tu tak ingat. Alis matanya lentik, lehernya jinjang. Lupa. Ada leher kumotok tu lawa. Hei Amir tak sebut lagu tu. Dia sebut leher yang jinjang. Leher yang jinjang ni Allah bagi pada Tuk Bilai. Yang korban waktu cuti pun masih azan. Pada Tok Siak yang membersihkan masjid. Korban dia. Allah Taala bagi keistimewaan pada orang yang membersihkan masjid. Ustaz, kalau masjid ni tak ada duit nak bayar elektrik, nak bayar aircond, nak bayar elaun, nak bayar kuliah, macam mana ustaz? Ah ha, tu kena bijak cari duit. Orang yang bijak kepala otak ustaz, duk perah kepala ni macam mana nak cari duit? Nama dia AJK ustaz. Kalau kami tak korban, gaji tak ada, elaun tak ada, gaji tak ada, elaun tak ada. Yang ada kena maki saja ustaz. Jadi AJK ni kena maki. Ha tengok ni, akaun ada. Apa tak pasang? Apa? Tu hak tu kau komplain. Cuba hang tengok atas kepala hang. Besar lagi besar. Ada saja, tak pakai. Ni. Tuan-tuan ni kalau ada orang jenis ni di masjid ni, ambil dia gantung kat situ Pusing kipas tu pula. Kerja dia ialah komplain, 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 komplain. komplain. Dia bukan fikir macam mana jatang kuasa nak imarah, nak kerja, nak buat. Pengorbanan juga. Adakah pengorbanan ini sia-sia? Tak. -sia? Ustaz, saya bukan siap. Saya bukan bilai Saya bukan orang kaya Saya bukan AJK Saya nak korban apa untuk masjid Ustaz? Abang ada duit dalam poket? Ada Abang buat keluar Pibuh lantabung Nampak tak? Tu, AJK tengah duk edar tabung lah. Pandai pula tuan-tuan. Elok saya sebut dia pun edar tabung cantik tuan-tuan. Dia pun dia dah rancang ke apa? Jadi saya lancarkan kutipan pengurusan uh, tabung pengimarahan masjid insya Allah. Yang ni yang kita korban. Adakah sia-sia tuan-tuan? Tak. Tak. Saya hari apa ceramah di stadium Darul Aman dengan Ustaz Pa tu, Ustaz Yakub. Yakub Yusra. Depa lancarkan dana untuk majlis mencinta Rasul. Saya ni sekupang pun tak buat. Duduk dalam kereta. Kereta pula driver Johor parking Nak bagi apa? Tengok budak-budak tu duduk usung. Kita ni tertanya-tanya. Aku ni jadi macam konduktor tebas kan? Konduktor bas tu bahasa tuan-tuan, bahasa kampung saya kolek bas. Hang kerja apa? Kolek collect bas. Kolektor. Orang kampung panggil kolek. Konduktor bas ni dia duduk kat pintu depan. Bila orang orang tahan nak naik, dia turun, dia suruh orang naik. Naik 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 naik. naik, naik. Dia turun. Bila orang dah naik baru dia naik, dia duduk kat pintu ya. Dia turun lagi bila orang tahan nak naik. Sebelum dia turun, dia suruh orang hak duduk tengah, belakang lagi, belakang lagi. Belakang lagi. Ah, naik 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 naik. Dia tak ke belakang. Kerja dia, belakang lagi, belakang lagi. Ah, naik naik naik. Dia arah je, ya, tuan. Saya pun takut jadi macam tu. Saya lancarkan kutipan derma untuk pengurusan surau, masjid. Derma dak ke? Saya ada ni pun orang konduktor bas. Susah so, fikir. Kadang-kadang, tuan-tuan, ni bukan kata riak ni. Kadang-kadang ada cincin. Saya ada cincin. Cincin ni saya pakai. Cincin ni saya beli di Turki. Tu saya tanya lah harga dia berapa. Saya pun kata siapa yang beli cincin ni masuk dalam tabung yang diedarkan. Macam tu. Yang saya tak promosi lagi handphone. Saya ada iPhone. Siapa nak lelong boleh. Yang tu down, dah. Tak, eh? Kalau itulah pengorbanan, kadang-kadang jam tentu ni. Jam. Waktu keluar jam. Bukan saya riak, saya cerita macam mana bentuk korban tu. Saya kata saya ada jam jenis tiso. Murahnya. Jadi siapa yang nak beli jam saya? Mai hak pengurusi masjid apa ni apa nama pegawai pengurusi. Ah, ha, siapa nak tiso lima ha, ratus seribu dua ribu hak mana-mana sampai masuk tabung masjid bukan dapat kat saya adakah saya jadi bankrupt tuan-tuan bila saya buat lelong jam untuk tabung masjid tuan-tuan ingat senang dan dapat jam Ustaz Kazim bolang cermin kat rumah adakah saya tak ada jam lepas tu tiap, tiap hari lahir saya orang bagi jam Hari jadi saya 28 sebelah baru ni saya dapat 3 jam. Apple Watch. Tissot, Satu lagi jenis apa lupa. Allah ganti tak? Kan? Sebab tu saya kata tadi kalau kita berkorban untuk Tuhan. Pengorbanan kita bukan sia-sia. Ada benda lain yang Allah Ta'ala akan ganti pada kita. Ibu-ibu kalau anak kita tak ingat pengorbanan kita, tak ingat susah payah kita, tak apa bu. Lapan anak yang kita lahirkan, lima anak yang kita bela, empat orang anak yang kita susukan, Allah ingat, Allah nampak, Allah tak pernah lupa. Walaupun anak lupa pada kita. Tosa duduk sedih. Tosa sedih tak? Sedih siapa? Sedih Tadi ada orang daripada Siam melawat sekolah dia. Satu van, naik van Siam, tak tahu tu lepa. Cerita ni van mana Siam main songkla ke mana tu? Main. Satu van main. Main melawat Ustaz Kazim. Malam tadi, malam semalam, orang daripada Kemboja. Hak pagi tadi Siam. Hak malam tadi dari Kemboja tu. Kampucha, Kemboja. Saya kata baru ni sukan si pergi tengok. Dia kata dah. Nak oh, tengok sukan si. Main buat apa, apa ni? Nak ziarah ustaz. Ziarah apa? Nak tengok tangan ustaz. Nak tengok tangan. Saya pun selak tangan saya. Tengok saya kata tangan okey, cuma jadi kurih lah kecil dah tangan ni. Sampai kelengan ni kecil rupanya dia nak tengok parut tangan saya ni oh saya kata parut dah ni dia ni, ni dia parut ni. parut tak ada lah tempat lain eh tempat lain takkan nak tunjuk aku malu ke orang dia main dengan isteri dia tuan-tuan saya kata tak apa saya pergi ke pelikat dia selak tuan-tuan Astaghfirullahalazim. Kalau dia selak tak apa lagi. Hak isteri dia pun main juga nak tengok. Oh, sudah, no, no, no. dah, Dah, kau ayah duduk, kau ayah melukat orang. Oh, betul, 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 lah. betul, betul. Kenapa orang susah payah main daripada Kemboja tu? Sebab dia tengok satu ustaz dalam YouTube, dalam TikTok. Botak ustaz tu, dia kata Ustaz Kazim membohong mana, Jadi di kampung dia, di tempat dia, ceramah ustaz, kami ikut. Kami ikut. Orang kenal Ustaz Ghazim Ustaz bila nak main kemboja? Tak apalah. Han balik dulu lah. Aku di Malaysia pun tak habis ramah lagi. Okay? Dia kata kami semua minat. Kami tengok Ustaz ni ada satu orang tunjuk. Dia kata Ustaz Ghazim bohong. Siapa dia kata bohong? Ni Ustaz botak ni. Ustaz Ghazim tak pergi hospital. Dia tak jumpa doktor. Saya kata macam mana dia tahu saya tak jumpa doktor. Dia kawan saya ke, dia driver saya ke, dia PA saya ke? Saya habis doktor dah pergi. Bila dia tengok badan saya ni tu, dia kata saya percaya, nanti saya balik kampung saya nak habaq dekat orang kampung saya betul. Pitunjuk dekat dia pula, result pula doktor keputusan Keputusan semua yang kita buat. Ha dia tak apa. Yang tu saja. Mari ni semata-mata tuan-tuan nak tengok yang tu je. Ya? Daripada mana? Kemboja. Tambang tiket mai pada tak tahu kampung cam kampung apa kita pun tak tahu. Semata-mata nak tengok betul tak betul. Oh. Ni. Yang kita hari ini depan mata tak mau tanya betul tak betul. Kita hari ini boleh telefon, kita hari ini boleh tanya ni betul ke tak? Kita hentam, kita kutuk, kita pitnah tapi tak dapat penjelasan sebenarnya. Dia dari Kemboja, miskin, Papa Kedana tuan-tuan. Main naik kapal terbang, hanya nak bagi tahu pada orang kampung. Apa jenis penyakit Ustaz Kazim? Saya kata dia, Alhamdulillah, saya sembuh dah. Dengan berkat doa, Allah bagi izin. Dengan berkat pertolongan, 15 doktor pakar, Allah bagi izin. Dan yang paling mujarab saya kata, dengan izin, saya pergi mandi, saya pergi berubat di Madinah pada bulan 9 sebelum pilihan raya saya duduk 3 hari di Madinah saya cari sampai dapat apa yang saya nak Allah izin saya dapat saya dapat saya buat 8 kali saya balik pergi ke Mekah buat umrah saya kata saya balik Alhamdulillah tak ada luka dah tak ada berdarah dah tidak duduk meleleh darah ni nak bagi berhenti bleeding tu Kena bubuh bedak sejuk Kadang-kadang bedak sejuk pun berdarah ke. Pakai mesin motor rumput Toping tu Sampai ceramah ni tuan-tuan Pakai toping mesin rumput Supaya orang tak nampak berdarah La elok ah, alhamdulillah Syukur Allah Ta'ala Buat Adakah kita ni sabar sakit Sabar menderita tu sia-sia Tak Allah akan bagi yang kita sendiri pun tak tahu. Sebab tu tuan-tuan, berkorbanlah untuk Tuhan. Allah bagi kita senang, kita kongsi kesenangan. Apa lagi nak bagi kat masjid, depa dah masjid lawa dah, duit dah ada dah. Tuan-tuan, masjid bukan peniaga. Kalau kita tak bantu macam mana depa nak hidup? Saya tahulah, saya buat sekolah macam-macam benda saya kena fikir. Macam-macam benda saya buat. Bila kita ceramah, mereka kata ustaz tu penunggang agama. Ada yang kata pula ustaz tu lepas ceramah, api kutik duit, ustaz penunggang agama. Depa tak apa lah. tak ceramah. depa tak ada budak sekolah. depa tak ada bela orang tua. Mereka makan gaji, tak apa lah. Macam saya tak makan gaji, ustaz-ustaz lain tak makan gaji. Tapi kami tak pernah nak minta derma. Tuan-tuan pernah dengar saya minta derma? Tak ada. Paksa apa? Paksa kita cari jalan macam mana kita buat korban untuk Allah. Allah akan bagi tolong yang lain. Itu bentuk pengorbanan Yang ni yang saya kata pada anak saya, saya kata pada orang rumah saya. Tadi isteri saya tanya, Abang malam ni di mana? Pulau Pinang Belah sini ke belah pulau Belah pulau Abang balik tak ya malam ni? Tak Besok abang ada di Kedah Malam besok abang ada di Batu Kurau InsyaAllah Abang tak nak cuti ya? Hari Isnin, hari Agung, hari Ahad cuti Tak boleh hari Ahad di Batu Kurau Abang tak nak pergi pulau Pangkor. Candak sotong Tak apa kita beli kat Maiden 2 kilo kita candak Hmm, tak apa saja tanya dah tahu dah jawapan dia memang tak dapat dah tahu dah jawapan dia memang tak dapat dah 33 tahun dah macam tu nama kata nak berjalan naik kereta kabel ke naik kereta api bukit bendera ke 33 tahun saya ceramah bulan lepas baru sekali saya naik bukit bendera perak ya amat tak tahu pun tahu dia naik kereta api tak macam mana naik lah. Saya duduk, tiba-tiba orang mai duduk depan saya, duduk pegang saya pakai seluar pendek. Tak tengok barang baik pula. Aduh Allah. Aku nak tengok lagu mana ni. Kita ni buka mata pasal nak tengok panorama tu, tropika lah. Katul istiwa lah, hutan-hutan tu. Mai tengok hutan lain pula dah. Ah, sudah saya kata aku ni. Baru saya tahu berapa orang duduk, 13 berdiri. Oh, patutlah pun. Jenis tak reti. Masa balik tuan-tuan, tahu lah. Cari gerabak, hak bawah sekali, hak mengadap cermin. Begitu, tengok. Ha, baru tahu. Tak ada tengok siapa dah, tengok saya. Orang pula tengok saya. Mampu pergi lah, aku tengok. Tuan-tuan, tak pernah pergi Bukit Mendera. dengan anak tak pernah main dengan anak tak pernah cuti apa ya, pasal apa kalau ayah cuti saat lagi sekolah macam mana saat lagi kalau ayah pergi cuti dengan hampa saat lagi macam mana pula bukan boleh macam orang lain cuti seminggu berjalan-jalan ya tak ada pasal apa korban anak korban isteri korban suami korban Allah ganti apa ya, Allah ganti macam-macam pengorbanan kita saya kata dekat isteri kita pengorbanan mama tak sia-sia jaga anak besarkan anak jaga rumah atak bocor mama tukar gas habis mama pikui pergi ganti baru pengorbanan mama tu Allah balas syurga lah amin ya rabbal dah sudah sudah jadi kalau mama nak candak sotong bawa anak-anak pergi candak ayah buat kerja Tuan tuan, sebab tu ada orang ajak saya menikah. Tiap-tiap bulan tiap menikah saya pun tak tak larat bukan bohong. Hak ajak tu pula 64, 62. Allah. Allahuakbar. Dok tunggu juga hak 22 tak ada kah? Hak 24 tak ada Ustaz. Hak 64. Dia kata Ustaz, "Oi, Ustaz bimbinglah saya. Saya ni nak mengaji dengan Ustaz." Jadi isteri senang saya kata bohong kau oi. <tik> Hak jadi saya duk mengajar ni anak murid saya baca kitab tiap-tiap hari empat kitab lima kitab sehari di sekolah. Akak jadi anak murid saya, akak boleh jadi pandai. Tapi kalau jadi isteri saya, pernah akak tengok dia main mengaji buka kitab? Dak ah, dia sibuk di rumah. Jumpa pun dak. Dia kak jadilah anak murid saya. Pilah balik. Ha oh, tak apa. No, no, balik umur 62 tapi kalau 26 saya ejah. dia dan dan walaupun isteri dia dia boleh kita dedan dia, dia boleh ya mengaji ni kan waktu ustaz gatal nama dia tuan, -tuan. jadi tuan-tuan jangan takut untuk korban ni nak korban tak lama dah ni tuan-tuan tak teringin kah? nak korban kambing ke lembu ke kebau ke untar ke lah. Bila korban Banyak orang dia suka sebut bida'ah Bida'ah, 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 bida'ah Bida'ah saja. Tahlil bida'ah, tahlkin bida'ah Baru ni saya baca tahlkin pada kawan saya Di kubok Kawan saya baca tahlkin, saya baca doa Dia pun suruh saya baca tahlkin, tak payah Bagi kawan saya Talqin tu Betul lah untuk si mati tu Tapi dia tak boleh jawab Kita boleh cakap Hai Muhammad Hai Abdullah Kita boleh cakap Apabila datang pada kamu dua makhluk Janganlah kamu gentar Kerana mereka juga makhluk Allah seperti kamu Jawablah dengan lidah yang fasih dan hati yang tenang Cuba kita jadi mayat dalam kubur. Janganlah kamu takut dan gentar. Kalaulah mayat tu boleh jawab, hang senang cakap, hang duduk atas, mai bawah. Kalau mayat tu boleh cakap, benda oi. Kalau dia boleh jawab dengan dengan kita pun lari lah. Dengan dengan tu Hadi pun lari. Tinggal cangkul je. Kita ceramah. Ceramah di sini nama dia khutbah. Ceramah di sini nama dia Kuliah. Ceramah di kubang, nama dia telkin. Jadi apa masalah? Ha nak ceramah di mana pun boleh. Saya ceramah atas KL Tower. Atas KL Tower nu saya ceramah tuan. 300 orang mai duk di atas tu. Dia KL Tower ni bulat. Atas tu bulat. Dia, saya duk belah sini, depa main hubung sini. Saya kata kak oi Kalau boleh separuh pergi duduk belah sana Pak saya apa Ustaz Kalau duduk belah sini semua saya takut sengit Terbalik kita naik orang oh, berat Ustaz ni bodoh ke apa Atas menara pun saya ceramah Ada Nabi buat Ada ada Nabi ceramah atas laut Saya ceramah atas kapal Nabi tak nak buat Apakah hukum berceramah di atas kerus? bidah nabi tak pernah buat pasal apa tak ada bidah ustaz yang mula-mula ceramah atas kapal dalam malaysia ni saya jangan siapa buat Klaim dia ustaz yang pertama pula tuan-tuan pun tahu orang yang mula-mula bawa orang islam satu kapal dalam malaysia ni 2015 2016 ni hamu Allah hadapan ni eh. sebab ramai sekarang ni overclaim dia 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 semua tak kena entai minta Jabatan Agama Penang ni masa itu sama tu. Dapong, sudu, gerpu, pinggan, mangkuk, hayun, main sama. Sama tu di dapur tu. Supaya orang Islam yang makan tu dapat benda yang bersih. Terima kasihlah masa itu Majlis Agama Islam bagi kerja sama. Tulis kat pintu kasino tu dilarang rombongan Ustaz Kazim dilarang masuk ke kasino tutup kolam renang pasal apa jadi tempat sembahyang pasal apa yang ustaz berjalan atas kapal tu pasal Allah sebut dalam Quran tuan-tuan balik rumah buka dalam Quran bagaimana Allah Taala suruh kita berjalan di atas muka bumi ni berjalan di atas laut Allah Taala suruh Balik tuan-tuan buka tuan-tuan. Bagaimana disuruh kita ni berjalan di atas laut. Tengok kebesaran Allah. Bila saya naik atas kapal tu saya tengok. Oh. Oh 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 oh. Terduduk saya tu, tuan-tuan. Saya duduk empat orang, duduk empat orang atas deck Saya timbalan saya, Ustaz Mokta meninggal dah. Anwar pun meninggal dah. Empat orang naik, dua dah meninggal, tinggal dua lagi tak meninggal. Saya dengan timbalan saya dua lagi, Allah panggil lah. Saya bingkah bangun. Ji, tengok laut. Tengok bintang. Tengok laut, tengok kapal kita. Kecilnya kita ji. Besarnya laut ji. Ya Allah. Ustaz ni kenapa? Besar macam mana pun hang hang halus. Saya tengok orang mandi dekat kolam tu, dia dah tutup dengan jarin. Ji, kita tutup kolam tu, kita bentang sejadah, kita semayang berjemaah. Nampak tak tempat dia buat konsert tu, kita tutup tempat konsert tu, kita buat pentas untuk buat forum, buat kuliah. Tempat yang kita duduk ni Haji, kita bentang kapet bagi orang semayang. Haji kata, okey, jom. Balik pada naik kapal dan pi jumpa tokir dia, dia tanya saya ada duit ke? Oh, soalan dia tu. You ada duit ke? Orang Islam ada duit ke? Saya bila kata hang ada duit saya masa tu hai, dia ni zat lagi. Upa ringgit? saya tanya nak sewa kapal ni upa ringgit? 4 juta dia tak. Ha oh, memang tak ada 4 juta memang tak ada. <Syukur> ini punya susah nak sewa kapal orang tahu. Masa tu. Ha atas laut orang pertama ramai-ramai semayang bang buat krus ceramah atas laut Kapal orang bukan Islam, ada kasino, ada arak, tiba-tiba buat ceramah. Orang maki saya berkapal, betan. Ustaz Kazim bodoh, bawa orang naik kapal kasino. Ustaz Kazim tak boleh pakai, Ustaz Pasik. Semua dia balon tuan-tuan. Tak lama lepas tu saya tengok Ustaz yang kata saya Pasik, dia pun bawa orang naik kapal. Ha, pun Pasik punya aku juga. Last, saya buat forum 2018. 2018. Saya buat forum 2018 dalam kapal tu. Saya tengok pelak banyak dekat lantai. Pelak banyak dekat lantai. Dia pun ni pelak apa nak cah handphone ke? Sambil dengar ceramah cah handphone di lantai. Se Kemudian datang budak Indonesia. Dia tuan ayat dekat saya. Saya kata, Mas. Ini banyak-banyak pelak. Apa salah? Oh, Datuk tak tahukah? tahu apa. Ini kasino. Oh. Habis tu kesino mana? Sudah tutup, sudah bongkar. Habis itu sekarang sekarang sudah bikin surau. Ceramah sini, kesino sudah enggak ada. Oh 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 oh. Bagus nih. Ini kita punya program setiap bulan ada program membawa orang semayang-semayang. Itu kesino pun panas, meletup. Kalaulah saya tak buat hari itu dengan izin Allah, Sampai sekarang duk ada ke okay. Kasino tu Orang duk togok arak okay? Duk menari bikini apa semua Tapi bila kita masuk tuan-tuan Sabang sat Pelan-pelan kita buat Akhirnya dapat satu kapal yang tak ada kasino Tak ada arak macam tu Tapi sayang tuan-tuan 2020 Tak ada pelayaran sebab covid Saya tanya kawan saya Kapal tu pergi mana sekarang Ada kat Sweden Dia buat restoran terapung Bayangkan tuan-tuan kalau kita orang Islam berkorban. Kalau hang tak boleh buat, hang tolong orang buat. Kalau hang tak boleh bercakap, hang tolong dia bercakap. Allah tak akan sia-siakan pengorbanan kita. Yang banyak bagi rendah, bagi jatuh, bagi down. Ni korban yang kita nak buat ni. Buatlah. Tak boleh buat kambing, buat lembu, tak boleh buat lembu, buat kambing. Tak boleh seekor lembu, kongsi. Tak boleh seekor lembu, buat kambing. Untuk apa? Untuk kita. Supaya pengorbanan yang kita buat ini... Allah akan tengok. Tapi sayang... Orang kata ini bida'ah, ini bida'ah, ini bida'ah, ini bida'ah. Ustaz. Ustaz Semayang, Teraweh. Ya. Ustaz bida'ah. Sebab? Ustaz buat selawat, Nabi tak ada selawat, Nabi masa semayang teraweh tak ada selawat, abang ustaz bid'ah, saya pun tak ada selawat masa semayang, ah ha, ustaz satu lagi dahlah bid'ah, bohong pula saya semayang di sekolah ustaz malam tadi dan ustaz memang baca selawat, saya tak baca selawat masa semayang, ustaz saya saksi hidup ustaz. Saya sendiri dengar, saya nampak Memang sekolah ustaz baca selawat waktu semayang Saya tak baca waktu semayang Inilah dia Golongan munafik Wuh dahsyat tuan-tuan Abang Abang dengar saya selawat Nabi tu bila? Adakah dalam semayang Atau habis salam? Dah habis salam Dah habis salam baru saya selawat. Ya, kalau begitu saya tidak berselawat di dalam semayang. Saya berselawat di luar semayang. So, di mana bida'ahnya? Yang bida'ahnya hambalun tengah semayang. Allahu Akbar. Fadlam minallahi ta'ala. Yang tu baru bapak bida'ah. Yang kami selawat ni Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanal malikil ma'bud Itu bukan bida'ah abang. bang Lepas semayang dah salam Abang nak buat apa pun tak apa Selagi tak berdosa Korek hidung, korek telinga, minum ayak Tak apa dah habis semayang Yang tak bolehnya minum ayak sambil semayang Waladhalin Amin Tok Imam duk Ikat isap strong Bismillahirrahmanirrahim Batai semayang Tapi kalau dah salam Minum melayang Tak apa Tak ustaz Nabi pun Habis semayang pun dia tak selawat Abang benda ni khilaf Abang kata tak boleh Hak ni kata boleh Benda tu khilaf Dua-dua betul ya bang sekarang macam ni lah bang. Macam ni bang. Kita buat yang Nabi buat. Ha, macam mana bang? Kita buat apa yang Nabi buat. Ha. Abang saya soal ni. Subuh tadi abang semayang di mana? Saya semayang di rumah. Ada tak Nabi semayang subuh di rumah? Abang bidah. Apa pula? Hai, eh, Nabi sembahyang subuh di masjid bang. Walaupun sakit, orang rusung Nabi main masjid. Abang? Abang tak buat hak Nabi buat. Abang pening kepala duduk di rumah. Mayang pun tak. Tiba-tiba abang kata, saya ni anti bid'ah. Ah. Hai? Eh? Bang, abang, abang tahu ni korban tak? Tak. Tahun lepas? Tak. Bila abang last korban? 2000, sebelum Covid, 2018. 2018. Bang, Nabi Muhammad bila dia korban, Nabi semelih korban dia sendiri. Bila Nabi habis semelih, ada lagi baki dia, Nabi suruh Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali semelih. Soalan saya, 2018, abang buat korban, abang suruh siapa semelih? Ah ha, tu imam wakil okay dia bida'ah abang. Ah, ha, Nabi sembelih sendiri. Pasal apa abang tak sembelih sendiri? Dah Nabi ni baru dia bagi dekat orang lain. Dia dulu buat. Abang passing awal-awal. Tak kena bang. ah Jawab lah. Abang sebalik apa ekor? Seekor. Abang korban seekor kambing. Abang tahu tak Nabi Muhammad korban berapa puluh ekor? Sekali korban. Dia tak pernah buat seekor bang. Abang buat apa ekor? Seekor. Nabi tak buat seekor bang. Nabi buat banyak. Abang bidak ahok Rusak je kan cakap macam tu. Habis tu abang sebut kami senang-senang bida'ah. Yang abang tak buat apa yang Nabi buat tu lah bida'ah. Sebab tu saya tak boleh kata bida'ah pada abang. Sebab dalam agama kita ada wajib. Dalam agama kita ada haram. Dalam agama kita ada harus. Dalam agama kita ada sunat. Dalam agama kita ada makruh. Sebab tu saya tak kata haram. Abang tak sembelih korban sendiri. Harus abang menyuruh tu imam semelih untuk abang. Sebab tu saya tak kata abang ni berdosa pi semayam subuh di rumah. Tak semayam subuh berdosa abang. Sebab hukum dia fardu kifayah. Bila dah ada orang lain di masjid, abang tak payah pun tak parah. Saya boleh cakap bida'ah abang. Saya tak boleh. Saya tak boleh cakap macam tu bang. Padahal kalau saya jadi abang, saya boleh cakap. Tapi kita ni ada hukum bang. Begitulah dengan perbuatan-perbuatan talqin, perbuatan dengan kunut, perbuatan dengan ni, dia ada hukum, harus, dia ada hukum sunat, dia ada hukum. Janganlah terus membidaahkan abang, cubalah jadi hormat pada orang. Tuan-tuan yang saya muliakan. Insya-Allah. Tuan-tuan berkorbanlah untuk agama. Untuk Tuhan. Jangan kisah dengan sakit, jangan kisah dengan miskin, jangan kisah dengan sibuk. Fattaqullah mastata'tum. Ikutlah keupayaan tuan-tuan. Pengorbanan tuan-tuan tidak akan sia-sia. Mudah-mudahan bila kita masuk dalam kubur nanti ada benda. Bila sampai di hari kiamat ada benda yang kita buat yang boleh saksi di hadapan Allah bahawa kita pernah berkorban untuk Islam. Jangan sampai langsung tak ada pengorbanan untuk Allah Subhanahu Wa Taala untuk agama kita. Jadi tuan-tuan, lah saya datang ke masjid ni kira-kira 12 tahun yang lepas. Jadi kalau nak jemput balik 12 tahun akan datang. Insya-Allah kita cerita bab hak lain pula tuan. Wallahu a'alam. Terima kasih seluruh ahli jabatan kuasa, Segala pegawai terima kasih semua saya minta maaf jika terkasar bahasa wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh